Hi guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So sebelum ni kita dah pernah unboxing Redmi Note 14 yang version 4G. Jadi hari ini kita akan teruskan untuk yang version 5G. Sebab perbezaan harga dia sekitar RM200. Jadi kita nak tengoklah apa dia dah upgrade selain daripada network 5G. So dalam video kali ini kita akan tengok apa perbezaan 4G dan version yang 5G. So untuk rekaan kotak dia lebih kurang sama aja dengan version yang 4G. Cuma kat atas ni dia tak ada tulis support NFC sajalah. Dan kat bawah ni dia ada tulis 45W turbo charging. Lepas tu masa buka tu korang akan dapat SIM ejector tools, user manual dan warranty card, casing, phone, yang ini kita akan tengok kendian, kabel Type-C dan charger 2 pin 45W. So tu aja yang korang akan dapat. Untuk design dia, corak dia nampak lebih cantik daripada version yang 4G tu. Jadi design dia nampak lebih fresh dan rasa premium. Untuk permukaan cover dia adalah jenis yang matte. Dan kali ini body dia adalah lebih nipis daripada version yang 4G tu. Jadi masa pegang phone ni memang rasa sedap. Sebab phone ni dia tak rasa murah dan IP rating dia pun dah upgrade ke IP64 yang lebih baik. Kat sebelah kanan ada volume dan power button. Kat bawah pula ada SIM slot, USB-C, mic dan satu speaker. Lepas tu dia support SIM yang jenis hybrid. Dan kat sebelah kiri pula dia tak ada sebarang shortcut key. Kat atas pula dia ada 3.5mm audio jack, speaker, infrared dan satu mic. Bergerak ke bahagian depan, phone ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.67 inci guna AMOLED screen. Jadi nak gunakan dia untuk layar movie ke main game tu, skrin dia masih nampak terang dan support Doby Atmos dual speaker. Lepas tu masa scrolling pun rasa smooth juga sebab dia guna refresh rate 120Hz. Cuma skrin dia guna Corning Gorilla Glass 5 dan bukannya jenis yang Victus tu. So kalau korang nak skrin yang tahan campak, korang kena add on lah sikit untuk version yang Pro Plus dan Pro itu. Untuk UI dia pula, phone ni dia guna Xiaomi HyperOS based on Android 14. Jadi interface dia memang nampak clean, simple dan rasa fresh. Lepas tu phone ni dia masih support function NFC lagi walaupun kotak dia tak ada tulis. Lepas tu dia ada in-display fingerprint sensor, memory extension, second space, heart rate dan sama juga dia boleh support untuk OTG pendrive. Cuma kat dalam sini dia masih tak ada features AI. Jadi function dia lebih kurang sama aja dengan Redmi Note 14 yang version 4G itu. Untuk bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri sebesar 5110 mAh. Jadi bateri dia adalah lebih kecil sikit kalau kita compare dengan version yang 4G tu. So kalau korang ambil yang version 4G tu dia dapat 5500. Kalau ambil yang 5G ni dia cuma dapat 5110 mAh aja. Untuk charging dia pula, charging dia adalah lebih laju sikit kalau kita compare dengan version yang 4G. Sebab kali ni dia dah support 45W turbo charging. So kalau korang charge daripada 0% sampai 100%, bateri dia boleh dapat full charge dalam masa 1 jam aja. Untuk chipset dia pula, phone ni dia guna chipset MediaTek Dimensity 7025 Ultra yang cukup power. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian ke scrolling dan swiping tu, kelajuan dia memang cukup laju. Cuma gaming experience dia saya tak pasti lagi sebab ini adalah quick unboxing video. Tapi kalau kita compare dari segi Antutu score, Antutu score dia adalah lebih tinggi sikit kalau kita compare dengan G99 yang Ultra tu. Untuk kamera dia pula, phone ni dia guna kamera 108MP untuk main kamera, 8MP untuk ultra wide, 2MP untuk makro dan 20MP untuk kamera depan. So untuk kamera yang version 5G ni, dia dah support ultra wide dan ada kamera OIS dan EIS. Jadi kalau korang nak gunakan dia untuk ambil gambar tu, gambar dia adalah lebih stable dan nampak terang. Untuk function dia pula, function dia tak banyak beza dengan version yang 4G. Cuma kat sini saya perasan dia tak ada dua video dekat sini lah. Kalau yang version 4G tu dia ada dua video, yang ni dia tak ada dua video. Dan ini adalah sedikit sampel-sampel gambar yang saya ambil guna Redmi Note 14 5G ni. So overall berbaloi ke phone ni? Bagi saya, yes cukup berbaloi sebab kita tambah RM200 saja. Kita dah boleh dapat kamera yang ada EIS, OIS, 5G dan ada kamera ultra wide. Cuma untuk kerja harian tu, features AI dia agak basic aja sebab dia tak ada feature-features yang sedap untuk kegunaan harian tu.
So kalau korang nak AI yang lebih power, korang kena top up lah lebih sikit untuk version Redmi Note 14 Pro Plus yang 5G tu. So korang rasa macam mana? On tak Redmi Note 14 5G ni? Komen dan share sikit apa pendapat korang tentang phone ni. So kalau korang berminat untuk beli phone ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review phone terbaik untuk segmen budget. So kalau korang nak tahu apa phone tu, korang kena subscribe lah channel ni dan tekan butang loceng. So saya rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.